tak minum sikit. Macam mana? Okay. Budak Milo. Yeay. Milo, okey, Milo. Okey. Hari ni tak minum air Milo? Bang, kena bedak, bang. Ah, oh, asal main bedak ni? Ni, ni. Asal main bedak? Ada orang buat ni, bang, kat sekolah. Main bedak ke main cat? Ada orang buat ni kat sekolah pakai bedak. Aduh, macam mana Milo, okey? Bedak, make up. Eh, serius lah. Pasal nak kena main make up lah. Aduh. Milo, betul lah. Oh, hari ni pakai baju lain lah. Yang ni tak pernah record lagi asalnya. Tak. Ayah aku juga. Tak, si pernah kena di patok ayam. Ni kena patok ayam? Tak ada. Serius lah. Sen kat ayam je. Bagi makan kat tanah. Ada bulan. Cantik. Bulan. Dah bulan. Bang, malam ni ada makan kat mana? Ada. Malam ni pergi Sarawak. Kamis esok masjid kan? Masjid ada ni Ustaz Samsul Jebat. Jebat datang. Jebat. Ai dah jebat. Samsul Jebat. Samsul Debat. Saya ada tengok kat TikTok. Best. Drama. Masuk. Milo. Ambil best kan boleh? Gerik ah. Sekali. Milo, Zaz.